Cara atasi masalah demam batuk sesama yang berpanjangan. Hai, saya Aziz dari Hazia Develop Sport. Kalau kita demam batuk sesama berpanjangan, kalau masih bekerja, kan selalu MC. Bos tak suka. Anak-anak terpaksa ponting sekolah, terpaksa cuti di rumah dan juga tak dapat ilmu, tak dapat pergi sekolah, dah tak dapat ilmu. So, nak belajar pun susah. Jadi, macam mana kita nak atasi masalah ini? Lindungilah keluarga anda dengan imunisasi yang kuat. Imunisasi kuat, perlindungan untuk anak-anak adalah tugas kita, bukannya tugas government, bukannya tugas cikgu ataupun bukannya tugas ketua kampung. Tidak. Tapi keluarga kita yang jaga kesihatan mereka, kita yang jaga imun mereka. Kita adalah pahlawan untuk keluarga kita, kan. Itu yang Aziz nak share dengan anda. So, apa yang penting untuk tingkatkan imuniti keluarga? Yang pertama, Aziz sangat pentingkan anda untuk ambil vitamin C setiap hari. Tapi ada yang cakap, sekadar makan buah cukup ke? Pada Aziz tak cukup. Sebab buah-buahan sekarang bukan sahaja terdedah kepada racun, terdedah kepada pengawet yang tinggi. Ia menghilangkan vitamin C itu dengan cepat. Sedangkan kalau kita tahu buah tu sebaik sahaja dipetik, contoh buah oren, sebaik sahaja dipetik, kehilangan vitamin C dah 50%. Belum lagi diawet untuk dihantar ke Malaysia, contoh buah oren, kan, buah oren di China, di US, di Australia. Petik sahaja dah hilang nutrisi 50% vitamin C dia. Kemudian di packing, diawet sebelum dipost. Nak tunggu lagi penuh. Berapa lama nak sampai ke Malaysia dan dijual di pasar raya? Berapa lama tunggu kita nak datang beli? Lama, kan? Jadi nutrisi kat situ dah semakin hilang. Jadi apa yang dapatkan kita sebenarnya tak banyak dah. Tak banyak dah nutrisi vitamin C yang tinggal. Jadi penting kita ambil produk vitamin C yang tinggi dos vitamin C-nya supaya kita dapat manfaat pada tubuh. Vitamin C dia kena renew setiap hari sebab vitamin C tidak disimpan dalam badan, tidak diproses oleh badan. Tidak diproses maknanya macam badan kita tak boleh bina vitamin C sendiri seperti arnab. Contoh arnab, vitamin C boleh dibina daripada badan dia sendirilah. Macam kolagen, badan kita boleh bina kolagen. Jadi vitamin C tak. Jadi sebab itu kita perlukan vitamin C daripada sumber luar. Selain daripada itu, interferon. Interferon sangat penting untuk meningkatkan imuniti keluarga kita. Sebab anak Aziz pernah demam. Anak Aziz 4 orang pernah demam serentak. Biasanya kalau demam ni, biasa dalam family Aziz lah dengan anak-anak. Walaupun mak ayah tak demam, tapi anak-anak dia sangat mudah berjangkit. Dia akan demam seorang. So, 4-4 dia memang biasanya demam keempatnya. Jaranglah demam seorang sihat tak berjangkit. Jarang. Tapi bila Aziz berikan interferon, alhamdulillah pemulihan hanya kata sehari 2 hari dah okey, alhamdulillah. Dia sangat-sangat membantu anak. Sebab itu Aziz sangat pentingkan kesihatan anak. Aziz pun kesian tengok anak-anak, kan. Kalau demam batuk semua berpanjangan, dia nampak memang kesakitan, tak selesa. Kalau demam merengek, kita pun tak sihat, kita rasa tak selesa. Apatah lagi anak-anak. Kalau boleh kita pun nak ambil kesakitan mereka untuk kita, kan. Biar kita yang tanggung, tapi kita tak boleh. Jadi apa yang boleh? Kita bantu daripada segi nutrisi kepada mereka. Nutrisi yang sihat kepada anak-anak. So, kalau anda nak tahu lebih lanjut mengenai nutrisi yang penting untuk kurangkan demam sesama batuk ini, jangan lupa hubungi Aziz di 016 352 4104. Sekian, terima kasih.